Okay guys, so aku tak tahulah nak cakap dalam episod ini ini merupakan berita gembira ataupun tidak gembira untuk didengari. Sebab apa? Ini relate bagi korang sebagai pencarum yang bakal keluarkan pengeluaran khas 2.0 sekiranya lulus. What's up guys? Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang semua yang sudi menonton saja seimbang. Aku Faizwan. So, dalam episod ini berkaitan dengan statement daripada Malaysia kini Okey, daripada Kenanga Research dia ada buat kajian yang mengatakan BNM kalau kita lihat dekat uh, paparan ini dijangka naikkan lagi OPR. BNM ni Bank Negara Malaysia lah. Okey, kalau kita tengok keadaan sekarang ini dah 3 kali dah sekiranya berlaku pada bulan September ni, sekiranya OPR naik lagi dah berlaku, okey dah 3 kali dalam tahun ni dah 3 kali naik OPR apa benda OPR-OPR ni? Apa kaitan dengan pencarum ni? Apa kaitan dengan KLOSP ni? Ha, nanti aku ceritalah. lah. Okay, cuba aku bagi tahu nanti berita gembira ke ataupun berita tak gembira. Aku akan jelaskan. Cuma je dekat sini, bagi korang yang tak tahu OPR, aku bagi bahasa yang mudah saja. Apa kesannya? Okay, contoh korang ambil floating rate. Kadar terampung. Okay, kadar rate yang terapung. Contoh pinjaman rumah ke apa-apa ke yang berkaitan. So, korang ambil kadar terapung kadar ini sentiasa terapung. Okey, dia sentiasa berubah-ubah. Sekiranya BNM mengumumkan naikkan kadar OPR, maksudnya dia akan ubah naik atas. Contoh, korang bayar rumah RM500 sebulan. Contoh, pada bulan Mei, itu permulaannya untuk naikkan kadar OPR yang diumumkan BNM. Lepas tu bulan Julai, lepas tu tak tahu next ni bulan September. Bulan Mei, korang bayar RM500 sebelum ini. Naik berapa? 520. Contoh. Okey, lepas tu bulan Julai diumumkan lagi naikkan kadar OPR. Okey. Maybe dalam, dalam 600. So kalau yang ketiga ni mungkin nak kat 600, nak dekat 700. Okey, so ini dia punya kesan. Okey, sekiranya kau orang ambil floating rate. Okey, bagi kau orang ambil fixed rate tak ada masalah. Okey, kau tak terkesan pun dalam hal ni. Cumanya, berita gembira yang aku nak kaitkan dengan pengeluaran khas. Wow, inilah peluangnya bagi rakyat Malaysia untuk hmm, keluarkan pengeluaran kali ini. Sebab apa? Semua dah naik. Semua dia jadi naik. Okay, so untuk tampung, okay, perbelanjaan rakyat Malaysia. Kita tahu BNM Bank Negara Malaysia naikkan ini sebabnya nak kawal inflasi. Nak orang kata nak turunkan kadar peratusan inflasi. Okey nak balancekan balik sebab waktu ketika PKP tu lebihan banyak wang-wang di tangan rakyat Malaysia dan menyebabkan permintaan terlalu tinggi dan limitnya barang dan barang tersebut dan harga barang tersebut menjadi naik. So, ini dipanggil inflasi. Cuma nya berita gembira yang aku cakap tadilah peluang untuk kita. Tapi berita tak gembiranya apa ya aku nak cakap eh? <laughs> Okey, berita tak gembiranya mungkin terjadi sekiranya korang mengeluarkan KWSP. Kau tahu kan, BNM sekiranya mereka tak kawal perkara ini, nilai duit yang korang keluar aku akan menjadi sia-sia. Nilai dia jatuh. Nilai ringgit kita akan jatuh. So, sebab itulah BNM naikkan kadar ini untuk naikkan kembali nilai duit kita ni supaya bukan ke tahap yang agak kronik. Okey, maksudnya boleh di orang kata dijual belilah okey dengan yalah orang kata pertukaran orang asing dan sebagainya. Jadi aku tak ceritalah. Cuma aku nak cerita jelaskan dalam situasi yang mudah sahaja untuk kau dengar. Kau bayangkan barang dah naik, okey. So sekiranya kau orang keluarkan KWSP, ini aku nak cerita yang bukan berita gembira lah, okey. Sekiranya kau orang tak betul-betul manage okay, pengeluaran kali ini jika lulus. Okay. Sekiranya korang tak betul-betul manage okay, duit yang korang bakal terima nanti untuk uh, untuk pengeluaran ni dengan sebaiknya. Kalau macam korang lebihkan korang punya kehendak daripada keperluan, maka benda ini akan memberi kesan lah okay, yang memang agak drastik Okay, sebab apa? Kalau kita tahu harga barang naik And then korang contoh lah Contoh aku bagi beritahu korang ah, Minyak masak sahaja kita boleh dah tahu Kita anggap lah minyak masak sekarang dulu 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 RM25 untuk berapa kilo lah Contoh lah RM25 untuk berapa kilo So sekarang ni RM40 ah, Aku tahu lah dia dah turun kan RM35 Okay sebagainya Okay contoh lah So kita nak beli tu korang bayangkan harga dia tinggi and then kita nak beli contoh bulanan biasanya okey anggaran dalam 100 lebih 200 lebih bagi family dan sebagainya and then dia boleh jadi dalam 300 400 extra okey maksudnya perbelanjaan yang sama barangan yang sama tetapi nilai duit yang kita nak bayar tu menjadi tinggi so sekejap je boleh habis so sebab itulah Berita yang tak gembira yang aku nak maklumkan adalah ini. Sekiranya korang tak manage betul-betul duit yang bakal kita terima nanti untuk pengeluaran khas 2.0. Aku just nak remind saja bukannya marah-marah, bukan kata tak betul, bukan kata bukan kata ah, tak setuju dengan pengeluaran ini, tapi bagi korang semua perlukan duit pengeluaran khas termasuk aku. Cumanya aku pun cakap pada diri aku sendiri bila sekiranya berjaya perkara ini, please orang kata uruskan duit-duit korang ini dengan cara ataupun tempat yang betul. Itu sahaja yang aku nak share. Okay? So, nak tanya, ini berita gembira ke? Ataupun berita tak gembira? Tepuk dada, tanyalah korang sendiri. Okay? Itu sahaja perkongsian dalam episod kali ini. Tiada harap sikit semuanya memberi info yang terkini daripada channel Saja Simbang. Bagi korang yang belum subscribe ke channel ini, guys, please klik button subscribe dan jangan lupa share dan juga like video ini, guys. Aku Faizwan. Assalamualaikum.